Seramai 200 penerima bantuan Hari Raya yang terdiri daripada anak yatim, golongan asnaf serta mualaf menerima sumbangan sempena program Jelajah Ramadan RTM 2019. Menurut Pengarah Penyiaran Negeri Sembilan, Abdul Hadi Muhammad Yusof, program tersebut merupakan hasil kerjasama antara Negeri FM dan Pejabat Dewan Undangan Negeri. Program yang turut ditaja oleh Sakan Nilai dan Telekom Nasional Berhad mengumpulkan jumlah sumbangan sebanyak RM40,000. Pada tahun ini, Jelajah Ramadan edisi ke-8 bersama-sama dengan pejabat Datuk Speaker Dewan Undangan Negeri Negeri Sembilan, kita telah membawa asnaf, anak-anak yatim dan juga anak-anak mualaf di Kompleks Asadah untuk bersama-sama berkongsi sedikit kegembiraan untuk persediaan menjelang Syawal nanti. Selain menerima kerjasama daripada Brigade Sukarelawan Khidmat Negara BSKN, Universiti Sains Islam Malaysia serta Biro Kebajikan Kemanusiaan dan Bencana Alam, acara penyampaian sumbangan itu juga disertai Speaker Dewan Undangan Negeri Datuk Zulkifli Muhammad Omar. Dan ini satu langkah yang terbaiklah saya rasa RTM lakukan untuk bersama dengan rakyat yang khususnya yang mungkin kurang bernasib baik, anak yatim, dan kita raikan juga mereka-mereka bersama dengan Islam, mu'alaf-mu'alaf baru, saudara baru kita. Rasa seronok bila ada bantuan macam ni. Sebenarnya kalau bantuan macam ni tak ada, kap yakin. Lagi satu, memang baguslah kalau balik nanti tak payah penat-penat beli. Perasaan kami di sini sangat gembiralah mendapat sumbangan daripada hari raya, beli baju hari raya. Kami kat sini kira semuanya nak ucapkan terima kasih kepada Saka Nilai dan Telekom Malaysia kerana telah support kami. Semoga Allah SWT memudahkan usaha beliau. InsyaAllah. Dan saya pada hari ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penaja kerana telah menaja pelajar-pelajar kami untuk membeli baju raya, dan kami merasa sangat gembira pada hari ini kerana kami dapat bantuan daripada kalian semua.